Pada hari ini, saya akan membincangkan tentang topik 14, yaitu perspektif Juvana dalam penjara di kemudahan selamat. Ada 3 subtopik yang saya akan bincangkan pada hari ini, yaitu 14.9, tindak balas Juvana terhadap kehidupan institusi, 14.10, pemangsaan dan keganasan di institusi, dan 14.11, yaitu keberkesanan institusi. Saya mulakan dengan subtopik 14.9, tindak balas Juvana terhadap kehidupan institusi. Subtopik ini akan membincangkan tentang bagaimana individu mula bertindak balas, menyelesaikan diri, atau berkelakuan apabila ditempatkan dalam persekitaran yang berstruktur dan terkawal, seperti sekolah, institusi pemulihan, atau pusat penjagaan. Ia mengkaji penyesuaian emosi, sosial, dan tingkah laku mereka dalam situasi tersebut. Ada 3 jenis tekanan yang akan dihadapi oleh Juvana. Yang pertama, tekanan yang bertentangan. Tekanan yang bertentangan antara kaki tangan dan penghuni lain. Tekanan yang bertentangan dengan kaki tangan, yaitu mereka perlu menyesuaikan diri dengan tuntutan kaki tangan. Yang kedua, menjaga kelakuan jika menginginkan pelepasan. Dari aspek penghuni lain, mereka perlu menyesuaikan diri dengan tekanan daripada penghuni lain, kelihatan bekerja sama dalam program rawatan, dan mereka juga mempunyai risiko untuk dikenakan serangan fisikal. Tekanan yang kedua, ketidakadilan dalam layanan. Penghuni tidak dilayan sama rata. Kaki tangan biasanya membuat perjanjian dengan penghuni yang kuat untuk mengekalkan keamanan, contohnya memberi keistimewaan khas tanpa sebab, dan yang kuat dapat menyelundup barang terlarang. Tekanan yang terakhir yaitu kelemahan kaki tangan. Kaki tangan yang kurang latihan mudah dimanipulasi oleh orang-orang Juvana. Yang kedua, mereka ambil jalan yang mudah untuk elak konflik, seperti memberi pelepasan kepada ahli-ahli Juvana. Seterusnya, subtopik 14.10. Pemangsaan dan keganasan di institusi. Ada 3 pemangsaan dan keganasan di institusi yang dikaitkan dalam subtopik ini, yaitu perspektif tingkah laku agresif, kajian Hemperian et al. 1985, yang ketiga, strategi menangani keganasan institusi. Perspektif tingkah laku agresif. Terdapat 2 hal dalam perspektif ini, yaitu perspektif pengimpotan budaya, merupakan nilai dan corak tingkah laku sebelumnya yang dibawa oleh penghuni ke institusi untuk mendapatkan kelebihan dan ganjaran. Contohnya, perangai-perangai mereka pada masa lalu sebelum mereka dibawa ke dalam pusat pemulihan. Yang kedua, perspektif deprivasi. Maksudnya, tingkah laku agresif adalah tindak balas kepada keadaan keras, penghinaan, dan kekurangan yang dialami penghuni. Yang kedua, yaitu kajian oleh Hempern et al. 1985. Kajian ini dilakukan terhadap tingkah laku agresif remaja di 4 institusi yang berbeza dari segi struktur organisasi dan program penjagaan versus rawatan. Sejarah tingkah laku agresif adalah faktor utama dalam menjelaskan keganasan penghuni, tidak kira jenis institusi. Tapi, dapat dilihat di sini, pengaruh sejarah tingkah laku agresif lebih kuat dalam institusi berorientasi rawatan berbanding institusi penjagaan. Penyelidik mengatakan bahwa depersonalisasi dan deprivasi dalam persekitaran institusi yang menindas menyebabkan kesakitan pemenjaraan menjadi sangat mendalam, sehingga faktor-faktor sebelum pemenjaraan tidak lagi berpengaruh. Seterusnya, strategi menangani keganasan institusi. Terhadap 5 strategi untuk menangani keganasan di institusi, yaitu latihan kaki tangan, melatih kaki tangan keselamatan dan rawatan dalam teknik intervensi dan pengurusan krisis. Yang kedua, dasar dan prosedur jelas, mewujudkan dasar dan prosedur untuk menangani insiden mengganggu seperti serangan atau rusuhan. Yang ketiga, reka bentuk persekitaran fisikal, memastikan keselamatan penghuni dengan sejarah keganasan penghuni lain dan kaki tangan melalui reka bentuk persekitaran fisikal yang sesuai, seperti persekitaran yang kosong dan tidak mempunyai barang-barang yang dapat mencederakan penghuni lain. Yang keempat, pendekatan berpasukan. Menerapkan pendekatan berpasukan dalam pengurusan dan pendidikan kaki tangan untuk menangani situasi kecemasan. Dan yang terakhir, yaitu yang kelima, lokasi institusi. Lokasi luar bandar, kebanyakannya sekolah latihan menyumbang kepada pengasingan penghuni daripada keluarga mereka, terutamanya remaja dari kawasan bandar. Dan subtopik yang terakhir yaitu 14.11 mengenai keberkesanan institusi. Institusi ini memberikan keberkesanan yang tinggi terhadap Juvana. Secara ringkasnya, kajian mengenai keberkesanan institusi ini membuatkan kebetulan Juvana sukar menilai kerana kesan institusionalisasi sering bercampur dengan faktor lain dalam kehidupan remaja. Statistik residivism sukar diperoleh kerana komunikasi antara sistem Juvana dan dewasa adalah sangat terhad. Saya sudah ringkaskan tadi, saya telah masukkan ke dalam poin-poin berikut, yaitu tukaran menilai keberkesanan institusi. Ada 3. Interaksi berbagai faktor, konteks selepas pembebasan, dan kesan positif versus negatif. Keberkesanan yang kedua, cabaran sistem dan data. Kurangnya hubungan pasca pembebasan, cabaran pergerakan geografi, peralihan ke sistem dewasa, dan kesukaran pengumpulan data residivism. Keberkesanan yang ketiga, kadar kegagalan tinggi. Persepsi umum kegagalan, kesukaran menentukan ukuran kejayaan, dilema penilaian, dan implikasi pandangan kegagalan. Isu dalam proses institusionalisasi. Yang pertama, penilaian kejayaan berbeza-beza, pencemaran tingkah laku, negatif, nilai emosional, emosi dan sosial, dan yang terakhir, persekitaran tidak mendorong kejayaan pemulihan. Keberkesanan yang terakhir yaitu pengalaman kehidupan institusi. Kekurangan elemen dalam pembangunan diri, persekitaran tidak sesuai untuk dunia sebenar,
pengalaman yang terbatas, dan yang terakhir, kesan keselamatan dan sokongan institusi.